Ahli Parlimen Bentong Yang Shafura Othman desak kementerian atau agensi yang berkaitan untuk segera siasat sama ada berlaku penerokaan atau pembukaan tanah di bahagian atas bukit sehingga menyebabkan kejadian banjir lumpur di Bukit Tinggi petang Ahad. Penganalisis politik dari Universiti Malaya Dr. Muhammad Taufik Yaakob berpandangan lebih banyak jawatankuasa pilihan khas parlimen perlu ditubuhkan. Ini bagi memberi peluang kepada lebih ramai ahli-ahli parlimen terlibat dan memainkan peranan dalam proses penggubalan undang-undang negara. Pihak berkuasa Turki mula tindakan undang-undang terhadap pihak yang bertanggungjawab atas runtuhan bangunan susulan gempa bumi minggu lalu. Ia diumum tatkala usaha menyelamat berjaya menemui ramai lagi mangsa hidup ketika korban rasmi sudah melebihi 30,000 orang. Ikuti liputan dan analisis pantau kerajaan baru setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.